Mas, hingga 18 Februari yang lalu, saya telah berada di Pulau Langkawi. Saya telah umumkan projek pembangunan infrastruktur, iaitu yang melibatkan pembesaran hospital Pulau Langkawi dan bekalan air untuk Pulau Langkawi sehingga tahun 2040 dengan nilai dana sebanyak 1.3 bilion ringgit. PSA Peugeot, syarikat Perancis, telah membuat usahasama dengan NASA Group. 21,000 unit kereta akan dikeluarkan daripada kilangnya di Gurun dan ini akan memberi hasil lebih kurang 1.6 bilion ringgit nanti dan 1,200 pekerjaan kebanyakannya kepada anak-anak negeri Kedah. Dengan kejayaan seperti ini akan menambahkan keyakinan bahawa kita mempunyai sebuah kerajaan yang mampu membawa transformasi kepada negara kita. Saya telah memberi komitmen bahawa negeri Kedah akan terus mendapat sokongan yang kuat daripada Kerajaan Persekutuan dan Kedah menjadi jelapang padi untuk negara kita dan kita mesti menghargai negeri Kedah, sumbangannya besar kepada negara kita. Saya telah arahkan MAHB supaya dalam pembesaran lapangan terbang Pulau Langkawi, mereka hendaklah masukkan Aero Bridge untuk lapangan terbang Pulau Langkawi nanti.